Saya bermula dalam bidang pengacaraan sukan ni pada tahun 2008 dan terima kasih kepada RTM kerana menganjurkan satu program realiti itu mencari pengelola sukan dan saya muncul selaku naib juara dan daripada situ saya mula dipanggil oleh unit sukan TV dan tugasan pertama saya adalah ketika Sukma 2008 di Terengganu dan kebenarnya sehinggalah sekarang ni dengan pelbagai rancangan yang telah saya kendalikan sebelum ni. Satu yang bertuah tentang RTM ni lah kerana RTM memiliki ramai pengacara dan juga pengelola sukan yang cukup terkenal dan juga berpengalaman dan antaranya yang banyak mengajar saya Dato' Haji Sebelawang, begitu juga Haji Dol Hashim, Hafizah Ahmad dan juga beberapa nama senior yang lain lah yang banyak memberi tunjuk ajar kepada saya sepanjang saya berada di RTM ni lah. Cabaran dia ialah kita kena biasakan diri dengan kamera. Macam saya bermula daripada kosong. Saya bukan daripada bidang ini. Cabaran tu memang banyak. Cumanya terima kasih saya kepada orang-orang lama yang banyak mengajar macam mana nak menenangkan diri, macam mana nak dapat feel. Dan yang paling penting, kita kena buat homework kita sendiri. Jangan bergantung kepada orang-orang lama tu, dia hanya menunjuk ajar kita, tetapi selebihnya bergantung kepada kita sendiri untuk maju. Olimpik bagi saya ini pertama kali sukan Olimpik untuk saya, tapi pengalaman saya sebelum ini akan saya gunakan macam sukan Asia tahun lepas, sukan Asia Commonwealth dan juga Piala Dunia tahun lepas. Itu antara yang boleh saya ambil sebagai pengalaman untuk saya berikan yang terbaik pada sukan Olimpik nanti. Ya, itu harapan saya.